Okey, sekarang kita nak naik atas. Ini adalah the third room of Cypress. Tengok ni. Wow, garden dia. Cantiknya. Ada garden pula tu dekat atas. Okey, jom kita interview sekali lagi Encik Faiz ya. Okey, sekarang Faiz nak tanya Encik Faiz, apa yang best sangat dalam ni dan especially township dekat sini lah. Okey, kita tanya Encik Faiz ya. Okey, Encik Faiz, boleh ceritakan sikit tentang kelebihan dalam ni? Okey, dalam ni ialah developernya ialah Sandabi. So, dia punya initial plan ialah dia nak buat macam kampung village macam tu lah. So, that's why nama dia ada The Night Alam. Okay. So, antara benefit yang siapa yang membeli kat sini ialah that's why Sandabi dia tidak actually menjual rumah. Dia actually menjual lifestyle. So, lifestyle sini sangat aman. Okay. You boleh tengok dia punya greenery situ. So, dia menjaga plot ratio greenery dia. So, kamilah. Jom kita tengok kita view-view rumah dekat The Night Alam. Okay. Okay, so Cik Faiz sarankan apa tentang pembeli semua? Patut ke tak patut beli rumah kat Denai Alam ni? Oh, memang patut lah. Okay. Okay. Alright. Okay. Okay. Terima kasih banyak-banyak. Okay. Okay, kita dah interview dah one of the property agent kat sini yang sangat-sangat helpful, yang membantu saya untuk view rumah hari ini. Saya pun sangat happy. InsyaAllah saya pun nak beli rumah dekat sini. Jadi untuk anda semua, saya sarankan kalau anda ada bajet, anda perlu beli rumah kat sini dan boleh hubungi Encik Faiz. Nombor dia adalah 013-399-3069 dan anda pasti akan dapat layanan terbaik macam saya. Yes, time ups.